mana ni bagus tu. Ikram eh. Solid siap. Tengok. Solid gila si ada. Nampak? Baju dah macam baju ni. Dah macam dress si Oli. Come on lah. Spoil lah. Ini spoil lah. Itulah bola dia sharp kita je. Man. Buat sangat. Ya. Sudah habis dia diri je situ. Cuma. Biru umpan lah. Come on, babe. Come on, babe. Come on, babe. Babe, tengok. Baju ketat, seluar ketat ni. Buat recorded tak? Ronaldo. Tak kisahlah. Handphone kakak je. Bukan SSA punya pun. Lama ni kram! Alamak. Kenapa tak kursi datang? Nanti tu masuk ke main. Abang aku dah bawa beg ni, nak isap rokok lah ni. Alah, ada rokok ke beg sekarang? Tak ada. Rokok ada dalam beg. Abang Jul ada? Ada rokok? Abang Jul? Balik lah. Sekejap lah.
Masal. Dia main. Eh, rekod. Main dengan baju. Tu dah bohong. Saya nak ikut tak syok, saya nak ikut. Tu. Lala sempat datang sini, nampak tak? Macam malas nak main padang kan? Penat sangat. Tak boleh. Boleh Abang Ju. Abang Ju, Abang Ju pilu punya Abang Ju. Abang Ju, Abang Ju banyak terlepas bola hari ni. Banyak terlepas. Eh, Abang Gaddafi baik lah Abang Ju lah. Solid saya ada eh. Saya kasi dia bola kuat lah. Solid ada. Boleh pegang bola si. Tengok macam tak boleh main tau eh. Jadi kalau apa nak main bola mesti boleh ni. Tak ada bunyi diam je dah Abang Ju eh. Confirm bagus. Confirm ni. Kalau banyak bunyi je adik ni. Kalau ketat dia tengok dia diri je situ. Itu yang buat orang marah macam main bola. Kan? Nampak? Orang macam nak mampu dia diri je. Gol. Yalah B 3-0. Sebab tu lah boy over confident eh B eh. Tak kisah. Yalah kita kasi dia punya ada 17 apa? Confident sikit. Kasih Chan lah eh. Dek ni eh takut satu hari orang pam kat muka dia tadi. Cara dia bobo orang kena suara dia. Tengok, siapa datang sini kat? Alamak, coach. Coach sini datang. Ben okey Ben? Ipin fit je. Apa yang tak okey Sebi? Mana ada fit? Ian, Ian, Ian. Sana, sana. Ben, duduk Ben. Duduk Ben. Kamu Ben. Run, Benus, run. Alamak. Go Ikram. Come on Ikram. Baik. Asik. Ram, Ram. Baru betul. Terus. You're the man. Eh, senyum mas sikit. Terus. Suas sikit. Tak buat apa. Eh, eh, Feroz, Feroz, Feroz. Eh, eh, keeper. Feroz. Keeper pun cakap tadi, kau slice buat apa kan, kau kasi direct aje lah bola tu. Tajam aje kan. Saya cakap padang dia tak rata. Saya jatuh kaki kiri ke tempat tim. Eh, barang abang, so tadi dia apa? Keeper. Dia pun macam King Feroz juga. Geram je aku eh. Geram gini macam aku dengar tengok kita. Ni baik ni. Dia ni. Siapa ni Ben nama dia? Zagi. Ha? Izagi. Yang rambut grey. Zagi. Mana rambut grey siapa? Tu yang tengah nak tendang goal kick ni. Baik siapa dia? Anwar. Ha. Baik ke apa? Sama tak, je tadi. Lah. Eh. Ada masa dia kat depan mesti lah. Masa kaki. Aman, aman, aman. Lemak, jalan gol. Eh, ingat bayar. Aku nak gaduh tu ni. Kau bayar. Tak bayar. Aku dah tak boleh gaduh apa lagi. Selamat. Dah 3-1, diorang still ni tau. Two goal difference tau, B. Jangan risau. Abang bapak dia peranan ni lambat sikit. Tak, kalau, dia cakap kalau apa kita kalah by one goal difference pun dia belanja kita buffet. Siapa? Boy. Bukan, sekarang goal dia 3 sama, B. Betul. Ha? Dia cakap, "Boy, belanja ni buffet nanti kau tu. Bang, boleh minum sekali lah duit." Apa yang kena sudut nanti? Ayah, abang lah. Belanja breakfast kau. Wocok, wocok. Itulah, abang. Sama juga kita dengan Abang Jun. Abang Jun dulu, eh. Kita belanja makan, kita belanja makan. Okey, Abang Jun bayar dulu, eh. Wocok. Adik-adik punya rasa wocok. Kita ikut skor. Eh, tak ikut lagi. Eh, sambung. Zoom ni bang. Bang. Apa? Zoom ni. Jadi ni semak buat bom filem ya.
Ini jangan buzakan tu, show recorded je kita punya perbualan tak tadi. Tak apa, edit je. Tadi tak boleh. Tadi jalan bergoyang-goyang. Keep down. Untuk you je boleh. Sudah bangun, sudah jadi. Last mana Nas? Nas main kan? Nas baik Abi. Aku tengok group chat one tak aktif yang aku tengok buat tu. Ni kan baik lah Sabi eh. Mentilah Bi. Ini former player baru. Ini masih boleh main lagi Wes. Eh kapan? Hei. Tengok dia push eh. Alamak Kram. Padang lah, padang lah, padang. Bila ni saya main artificial. Jangan, jangan. Redup eh. Baik eh. King. Cross Eddy kan? Nampak? Faizal. Macam dia baru main UB player, nampak? Mula kacis tu. Kau tak nak heading dengan budak-budak ni, apa salah? Mula tak sampai kat kepala, tapi nak heading apa? Boleh tak nama pergi rumah dia? Boleh tak nama pergi rumah dia? Sekarang gitu lah. Jaga nama, jaga kepala. Takut. Rumah dia kat mana? Loyang? Loyang Rice. Terus ah. Rumah terus. Hei pak, khabar pak? Eh, Wan belakang sikit, tak nampak. Eh, duduklah. Wan, duduklah. Duduk. Esting. Hei, selamat. Aku number one supporter tau. Syawal dah duduk mana? Syawal dah, dia memang itu. Dia ada kalau naik atas, all the way atas kotor bawah. Apa? Wan, Wan, sup. Nas nak tukar dengan siapa? Pergi Wan, pergi Wan, pergi Wan. Dia kau suruh apa benda Syawal drop back. Wan, warm up dulu Wan. Wan, drop eh. Wan. Kau main apa benda center. Apa? Apa lo? Biarkan dia. Nampak Aci. Nampak Aci eh. Biarkan hati dia orang. Dia nampak jenazah Aci tadi eh. Kau mana? Aku. Nas air, air Nas. Nanti sikit. Kau okey tak? Eh, air. Kau tak buat sini. Kau dah tahu kan. Dari mana kita. Okey, menang belanja air. Agak sana ada tong air ambil. Ah, macam ni je kita main. Tak, bola belakang defense je. Diorang mesti dalam gambut ni. Nama dia si dia. Okay, nama. You are sick dia. Tengok-tengok Abang Gaddafi. Alamak, kuat sangat. Tak boleh cakap. Kalau siapa main tepat terus gini kan, kiamat pun dia tak pancit. Tepat terus ni? Tepat terus. 40 tahun pun boleh main. Aku suspek dia jadi referee pun. Ada pun, nanti lepas sikit kalau dia banyak bising, aku masih okey lah. Bawa fuck dia soal. Eh jangan. Jangan lho, diam aja, buat bodoh je lho. Kita semua tahu. Suruh bapak aku main, aku tak nak trip sekarang dia. Kira-kira anggap dia apa tau, macam papet dia skip ni. Dia memang perangai. Abang Kram! Kaman! Baru aku nak sign untuk tepi FC. Terus tak cakap macam ada orang. Gerus. Takkan apa siapa tak tahu offside. Ya lalu. Ini aku rasa dia nampak Aci punya dalam saja. Tolonglah satu orang dia enggak ni sendiri terima kasih ringgit. Eh, dia nak keluar saya masuk. Ya, lebek. Ah, lebek dia. Itu Vera nak keluar tu. Masuk. Siapa? Terus keluar. Dia masuk main. Kram. Hai. Eh. Cepat. Okey, terus. Ya, nak ni tak ya.
I hope so. I hope so. Come on lah. Boy belanja kita buffet siap. Nanti kata buffet kat rumah Firuz. Aku carikan tempat siap nak pergi buffet nanti. Come on lah. Come on. Come on, babe. Come on, babe. Coach, boleh? Boleh, boleh, bagus. Masuk lok, masuk lok. Lagi seorang keluar tu. Jangan satu tim keluar sah. Bang, you main baik apa? Eh, ada lagi satu kan? Baik, sabar sikit. Lagi satu, lagi satu. Lok, lagi satu lah, lok. Yes, lah. 3-2 lah. Cantik lah. Line change, lah. Keluar. Dua gol. Eh, Faizal pun keluar, lok. Tak boleh balik lah. Lok, Faizal keluar, lok. Masuk, baru masuk. Let's go. Let's go. Let's go. Nak nampak pun kau tadi? Dari atas aku kena. Dah boleh show, man. Kau dah nampak aku lah? Yeay, baik dah. Baik lah. Just boleh lari di atas lah. Itu. Yang Isaac tu kira very tricky player. Kita kira very tricky player. Serius. Kau tak ada ruang lah. Isaac very tricky player. Okay, boleh. Jangan bawa pasal Isaac. Bawa pasal kita. Kita pun bagus apa. Tapi aku tak nampak kau main. Tadi aku tengah main dengan coach. Tapi kau tak tengok ni. Kita play Davis Awin. Tak, Gary Levin. Dia main lagi baik daripada Gary Levin. Gary Levin tak boleh bawa bola. Luk, kau duduk sana, Luk. Duduk sana. Kau duduk sana. Eh, baru. Kalau aku main, tak extra player, Sun. Mana tu? Duduk sana, Luk. Duduk sana, Daniel. Eh, bila coach main, aku nak main dah. Aku nak main dengan coach. Ya, sana lagi takut saya. Dia coach main kat sana. Ha. Tak. Sana dia coach. Kau pergi main sana lah dengan coach. Kau boleh coach orang ni orang kita tak boleh. Eh, jom. Eh, go. Eh, turun lah. Come on! Three all lah, three all lah. Come on lah. Mana? Hey. Sakit ini aku sial nanti. Diam ah. Masuk grasshopper siul. Ha. Ada video ah. Kau dengan lolok, kau dengan lolok. Ada video ah. Kok. Yeay, laju gila siap budak ni. Ha? Laju gila si. Tapi kita punya lagi laju nampak. Saya suami. Apa solid. Come on. Go. Go. Yes. Kau bilang dia nak buffet tak? Nak buffet kasi tak ubat.
Rap, ada VR, rap! VR! Nanti jalan raya lagi. Ha? Malam eh? Malam kau pergi petang, eh? Petang. Malam kau pergi kan? Pergi mana rumah dia? Rumah tak nak. Terus terang aku cakap tak nak. Tak baik kau. Dia dah ada makan banyak untuk kita. Itulah buffet dia. Nanti boy kata. Dia penat lah. Nak ambil satu lah kan? Ian pun ada. Ilhan, Ilhan, Raihan, go lah. Coach, coach, want to train you, go. Go Ilhan, Raihan, go. Go, go. Coach nak train you, cepat. Prepare for Sunday punya game. Oh, nelayan. Adik tu kan, Letak, Raihan. Pergilah, coach bagus tau. Expert coach tu. Import from Germany no. Tak ada, aku pun teringat boleh dengar ni. Dia cakap ni. Eh, tak ada, ada video lah. Mengumpat saya, masuk saya dalam. Jangan tak, mesti ada lagu dalam. Edit dulu. Corner eh? Alamak. Mana ada 3-2 ni? Ada chance nanti boy cakap malam buffet dia tu lah. Tuan rumah dia lah. Korang boleh lari ni geng, lari main lah eh. Boleh sampai ke? Sampai lah Banjul. Eh tak lah. Eh selamat lah. Ni apa dah main atas be? Tu lah baik lah. Solid. Ni apa? Two half ke three half? Ni three. Three half eh, Pat. Mampu pengsan. Ramona. Go back, go back. Go back! Tambah back! Woo! Okay lah, okay lah. Eh tapi dia pun baik saya lah. Aku yang penat saya. Dia melekat-lekat lah. Tapi hancur semua. Apa tak bisa dengan dia? Dia play a very honest player. Mereka besar-besar. Bola ini aja diorang. Come on! Rio lah. Nak, nak masuk nak. Watch, watch, watch. Follow. Follow. Bola. Bola. Kone, kone, kone. Lagi sekali. Kam teka, kam teka, kam teka. Follow me. Kau tu mainnya, kau tu mainnya. Ya, mari. Oh, baiklah. Bola. Hey, tak sampai. Mana itu? Oi. Ini sini. Alamak. Ham, return ham, go men ham.
kan tak perlu defender punya. Dia tak attack. Tadi macam rasa tak sedap kan dia berdepan dulu. Tak apalah. Kedua. Mesti punya. Kita menang ah. Kita menang ah. Jangan tak jadi ah. Ini dah tulus version of Feroz. Feroz bawa dia kan? Ah, dia datang dengan Feroz. Tapi hari ni dia boleh main juga dia. Kita dah relax orang corner. Dapatlah siap. Out. Eh, out. Cantik. Alamak, Wal. Baik, Wal. Baik, Wal. Kacau yang Taika tu. Dia suka kacau Taika. Eh, jauh sih, takkan keeper dia nak ambil. Dia player apa? Dia tengah main ni. Sudah. Kita kan baru ni kita dah.
Jordan ni. Hai abe. Kamu dah fe. Sekarang. Hai, sis.